Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh semua. Okey, pada hari ini kita akan teruskan lagi dengan praktis pengukuhan kefahaman soalan kebab kita. Modul yang sama. Okey, kita masuk soalan asid dan alkali untuk soalan nombor 1 hingga soalan nombor 4. Jom. Okey. Motivasi untuk hari ini ialah apa saja yang Allah telah takdirkan untuk berlaku pada kita, kita jangan mudah menyerah kalah. Jangan duk kata kalau aku buat macam ni, mesti akan jadi macam ni. Kalau aku tak buat macam ni, itu penyesalan-penyesalan tu akan menyebabkan kita akan jadi lebih down. Sebab kita kena tahu tu apa saja yang Allah telah takdirkan, itu pasti akan berlaku. Pun fayakun. Okay, jom kita baca doa dulu. Doa mula belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahni sadri wa yassirni amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Semoga apa yang kita belajar hari ini mudah untuk difahami. Okay, kita tengok pada soalan 1. Foto di bawah menunjukkan sebuah jabatan besi. Jabatan yang kebanyakan jabatan yang lama-lama. Okay, apakah kesan hujan asid ke atas binaan seperti jabatan besi dan bangunan? Konsep hujan asid kat sini kamu dah belajar. Dah belajar masa kelas 1. Mana berlakunya hujan asid. Dan hujan asid berlaku daripada asap kilang membebaskan gas-gas yang berasid. Gas-gas ini akan larut dalam wap air yang ada di atmosfera. Sebila larut dalam wap air ini, maka dia akan menjadi asid. Dia akan jadi asid. So, bila asid, dia larut dalam air. So, dia jadi hujan asid. So, apa kesan hujan asid kepada besi dan bangunan? Okay, konsep asid adalah konsepnya menghakis. Sifat dia menghakis. So, kesan dia ialah apabila hujan asid ini bertindak, di jabatan besi atau bangunan, dia akan mengkakis permukaan besi dan bangunan. So, boleh merosakkan binaan dan membahayakanlah kalau dah rosak. Okay. So, soalan nombor 2. Raja di bawah menunjukkan satu tin minuman. Tin minuman ini tin aluminium. Bolehkah tin aluminium ini digunakan untuk menyimpan cuka? Terangkan mengapa. Cuka tu adalah sejenis asid. So aluminium adalah sejenis logam. Tindak balas logam dengan asid, akan memberi satu tindak balas lah. Tindak balas yang boleh menghakis. So, boleh tak nak simpan cuka dalam tin aluminium? Tak boleh. Sebab aluminium adalah logam reaktif yang akan bertindak balas dengan cuka. So cuka tu bersifat asid. So aluminium akan membebaskan gas hidrogen bila dia bertindak balas dengan cuka. So dalam masa yang sama, aluminium tu akan larutlah. Akan terlarut. So tin tu akan jadi rosak. Sebab aluminium dah larut dalam larutan cuka. Okay, soalan 3. Masih kepada sifat-sifat asid. Raja di bawah menunjukkan satu simbol amaran yang ditemui oleh Hasni
di beberapa botol yang berisi bahan kimia di dalam akmal. So, bahan kimia di dalam akmal dia mempunyai label-label. Label ni kamu dah pelajari masa di kata satu. Apa maksud simbol ini? Mengapakah simbol amaran di atas didekatkan pada botol asid atau alkali pekat? Ini adalah simbol menghakis. Sampai kat situ sebab asid ataupun alkali pekat sifat dia menghakis pada permukaan objek ataupun pada permukaan tangan kita. Kalau kamu nak rasa sifat menghakis tu, kita guna klorok. Klorok tu dia alkali kuat. So alkali kuat ni pun sama sifat dengan asid, kan? Dia menghakis. So bila kita guna klorok pekat ataupun kita guna klorok pada jangka masa yang lama tanpa sarung tangan, kulit kita ni akan rasa panas, akan rasa macam kerasak. Itu maksudnya hakisan berlaku. Sifat menghakis tu ada. So dia menjadi irritation pada permukaan kulit. Okay, soalan nombor 4. Rajah di bawah menunjukkan keadaan seorang budak lelaki apabila terpijak sabun yang basah. Mengapakah seseorang itu jatuh apabila terpijak sabun yang basah? Jatuh sebab apa? Sebab mudah sangat. Sabun basah itu bersifat alkali. Sifat alkalinya licin. Tambah lagi dengan air. Memang jatuh ke debu. Okey. Saya rasa untuk bab ni sikit je soalan. Bismillahirrahmanirrahim. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Itu saja daripada teacher. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum.